Rahim. Jelas? Clear? Dah. Dah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Macam mana, clear tak? Ya, okey. Tak ada. Ni audio kuliah ni. Sebab belum tekan kot. Bukan ni. Ha? Bukan. Memang saya cari. Oh ni. Okey. Bukan. Tu Asma Harun. Belum. belum lagi jap. Okey. Tengok. Tu dah ada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Macam mana, clear tak? Dengar tak? Okey. Ada suara. Al-Fatihah untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga Al-Fatihah kepada diri kita, ibu dan ayah kita, adik-beradik kita, saudara mara kita, jiran tetangga kita, para sahabat kita, guru-guru kita, dan kepada semua orang muslimin muslimat, mukminin mukminat, sama ada yang masih hidup ataupun telah meninggal dunia. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Qala rabbana shrah lana sudurana wa yassir lana umurana wahlul 'uqdam min alsinatina yafqahu aqwalana. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Alhamdulillah, bersyukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala pada malam yang berbahagia ini sama-sama kita telah dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Terima kasih saya nak ucapkan kepada sahabat saya Al-Fadhil Encik Syam dan page audio kuliah yang banyak memberikan kerjasama atas kerja-kerja dakwah. InsyaAllah pada malam ini kita akan kongsikan beberapa perkara. Yang pertamanya saya nak kongsikan ialah adab memakai cincin. Seperti sedia maklum, kita semua orang lelaki maupun perempuan khususnya pakai cincin. Ramai yang pakai cincin. Jadi nak kita tahu, bagi orang lelaki pakai cincin, yang dianjurkan bagi laki-laki untuk memakai cincin yang terbuat daripada perak. Orang lelaki pakai cincin mesti, kalau nak pahalanya sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi pakai cincin perak. Itu kalau dalam bahasa Melayu. Kalau Arab, perak ini fiddah. Fiddah itu perak. Kalau bahasa Inggeris yang kita biasa sebut apa ya? Silver. Silver. Jadi boleh tulis di ruang komen, cincin yang dianjurkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk orang lelaki ialah cincin perak. Itu pahala, kita akan dapat pahala sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam pakai cincin. Sedangkan memakai cincin yang terbuat daripada emas bagi kaum laki-laki, maka hukumnya adalah haram. Tidak lain tidak bukan, lelaki haram pakai cincin emas. Ada orang tanya,
Kalau dia pakai suasa macam mana, itu juga adalah emas, maka hukumnya haram walaupun kandungan suasa itu, walaupun kandungan emas itu sedikit. Ini perlu kita ambil perhatian, sebab kadang-kadang kita pergi ke kedai cincin, kalau kedai itu bukan kedai orang Islam, maka Cina akan kata, tak apa, untuk orang lelaki ini suasa sahaja. Sebenarnya ia adalah haram. Jadi kalau tuan-tuan yang dirahmati Allah, para penonton, nak dapatkan pahala sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, sunnah pakai cincin, maka untuk kaum lelaki pakailah cincin perak ataupun fiddah dalam bahasa Arab, ataupun dalam bahasa Inggerisnya kita panggil sebagai cincin silver. Dan diperbolehkan bagi kaum perempuan untuk memakai cincin daripada jenis apapun. Jadi orang perempuan tak ada masalah nak pakai cincin perak ke, nak pakai cincin emas ke, tak ada masalah bagi orang perempuan. Jadi untuk orang lelaki, cincin perak. Berdasarkan hadis Nabi SAW, Nabi melihat seseorang lelaki yang memakai cincin yang terbuat daripada emas. Maka Nabi SAW berkata kepadanya, ya'midu ahadukum ila jamratin min narin fayaj'aluha fi yadih. Hadis riwayat Muslim. Orang yang pakai cincin ni, kata Nabi SAW, cincin emas, sengaja salah seorang daripada kamu mengambil bara api. Itu ibaratnya, dia ambil bara api lalu diletakkan di atas tangannya. Itu ibarat orang lelaki yang pakai cincin emas. Tak kisah cincin emas ke, cincin gelang emas ke, rantai emas ke, maka bagi orang lelaki haram. Yang pertamanya haram pakai pakaian emas. Itu hadis riwayat Muslim. Jadi ibarat kita ambil bara api lalu kita pegang. Itu untuk orang yang pakai cincin emas. Jadi haram orang lelaki pakai cincin emas. Yang kedua adabnya, memakai cincin pada jari kelingking. Khinsir, bahasa Arab khinsir. Boleh tulis sunnah Nabi SAW, ranking antara hadis Nabi SAW yang paling kuat riwayatnya, ialah memakai cincin untuk orang lelaki ialah pada jari khinsir. Khinsir, bukan khinzir, khinsir, kha nun sad ya ra, khinsir. Khinsir ni ialah jari kelingking. Kanan boleh, kiri boleh. Ada riwayat Nabi SAW memakai sebelah kiri, ada riwayat Nabi SAW memakai sebelah kanan. Tapi antara yang dibahaskan oleh alim ulama', kalau kebanyakan ulama' mazhab Syafi'i memakai jari kelingking tapi jari kanan, dan kebanyakan ulama' mazhab Maliki memakai jari kelingking kiri. Apa dia? Khinsir. Khinsir. Jadi jari kelingking sebelah kanan maupun kiri, dua-dua boleh. Tapi kita dalam mazhab Syafi'i meraihkan sesungguhnya tangan kanan itu adalah lebih mulia, lebih baik, lebih afdal berbanding tangan kiri. Maka kita pakai tangan kiri. Macam ni ya. Hadis Nabi SAW an Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu anna Nabi sallallahu alaihi wasallam kana yatakhattamu fi yaminih. Hadis riwayat Tirmizi. Daripada Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, dia berkata, sesungguhnya Nabi SAW memakai cincin pada jari tangan kanannya. Hadis riwayat Tirmizi. Ini hadis yang diriwayatkan oleh Sayyidina Ali. Sayyidina Ali nampak Nabi SAW pakai cincin pada jari kelingking tangan kanan. Antara hadis yang lain diriwayatkan oleh Sayyidina Anas radhiyallahu anhu qala kana khatamun Nabi sallallahu alaihi wasallam fi hadhihi. Cincin Nabi sallallahu alaihi wasallam terletak pada jari ini. Kata Sayyidina Anas radhiyallahu anhu, cincin Nabi terletak pada jari ini. Wa asyara ilal khinsir min yadihil yusra. Dan dia menunjukkan pada jari kelingking dari tangannya yang sebelah kiri. Dia isyaratkan. Dia kata Nabi SAW pakai cincin pada jari ini. Lalu yang ditunjukkan isyarat ialah pada jari kelingking sebelah kiri. Ini yang diriwayatkan oleh Sayyidina Anas radhiyallahu anhu. Jadi jangan gaduh-gaduh. Sebab ada orang kata jari kanan, ada orang kata jari kiri,
Yang dua-dua betul. Adapun yang diriwayatkan oleh Sayyidina Ali bin Abi Talib ialah dia nampak Nabi pakai sebelah kanan, jari kelingking. Dan Sayyidina Anas radhiyallahu anhu dia nampak Nabi pakai pada jari sebelah kiri. Hadis riwayat Muslim. Jadi dua-dua boleh. Cuma yang saya sebutkan tadi, kebanyakan ulama dalam mazhab Asy-Syafi'i memakai sebelah kanan dan mazhab Imam Malik memakai sebelah kiri. Jadi dua-dua boleh, tak ada masalah. Hukum memakai cincin pada jari kelingking tangan kiri. Hukum memakai cincin pada jari kelingking tangan kiri adalah boleh, iaitu harus, dan tidak makruh ataupun khilaful aula, iaitu tingkatan hukum yang lebih ringan daripada makruh. Hanya saja yang lebih utama adalah jika digunakan pada jari kelingking tangan kanan. Jadi tangan kanan lebih utama. Sebab apa disebutkan tangan kanan? Sebab kitab ini dikarang oleh Syekh Said Muhammad Amin bin Idrus bin Abdullah bin Umar bin Syekh Abu Bakar bin Salim Ba'lawi Al-Husaini, mazhab Asy-Syafi'i. Lalu kita katakan kanan, jari kelingking tangan kanan lebih aula, lebih utama. Jadi nanti yang mendengar menonton boleh tuliskan di ruang komen, pakai cincin jari khinsir. Apa khinsir? Khinsir ialah jari kelingking tangan kanan. Kanan dan kiri. Khinsir jari kelingking. Jari manis binsir. Jari hantu al-wusta. Wusta. Jari telunjuk as-sabbabah. Sabbabah. Jari ibu jari al-ibham. Jadi ibham, sabbabah, wusta, apa nama tadi? Binsir, khinsir. Jadi sunnah Nabi SAW kita pakai jari apa? Khinsir. Sebab tu kadang-kadang orang keliru, khinsir dengan binsir mana satu? Khinsir, binsir, wusta, sabbabah, al-ibham. Ni 5 jari. Istilah-istilahnya. Jadi kita pakai sunnah Nabi SAW, khinsir, jari kelingking. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yatakhattamu fi yaminihi wa yaqul al-yumna ahaqqu bizinati min asy-shimal. Sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam memakai cincin pada jari tangan kanannya, dan beliau sallallahu alaihi wasallam berkata, jari tangan kanan lebih berhak untuk dipakainya perhiasan daripada jari tangan kiri. Nabi sallallahu alaihi wasallam juga pernah kata begitu. Jadi macam saya sebutkan tadi, dibahaskan oleh alim ulama, yang kebanyakannya memakai jari kelingking tangan kanan ialah ulama mazhab Asy-Syafi'i, dan yang kebanyakan memakai jari kelingking tangan kiri ialah ulama di mazhab Maliki. Adapun menggunakan cincin di selain daripada jari kelingking, maka hukumnya makruh. Ada ulama menyebutkan, Al-Imam Al-Iraqi dikatakan makruh memakai cincin selain daripada tangan jari kelingking. Hal ini adalah menurut pendapat yang kuat dalam mazhab Al-Imam Syafi'i radhiyallahu anhu, sedangkan menurut pendapat Al-Imam Al-Azra'i hukumnya adalah haram. Jadi kalau ada orang kata, benar ke saya pernah dengar satu riwayat mengatakan pakai cincin selain daripada jari kelingking hukumnya haram, itu yang dikatakan oleh Al-Imam Al-Azra'i. Jadi kata Al-Imam Syafi'i hukumnya makruh sahaja. Adapun orang bertanyakan, saya pernah nampak ada orang kata pakai cincin jari apa? Binsir, jari manis, apakah hukumnya? Sebenarnya ada riwayat yang mengatakan makruh memakai cincin selain daripada jari kelingking dan jari manis. Maksudnya dua-dua boleh. Cuma riwayat itu yang paling kuat riwayatnya adalah memakai cincin jari kelingking. Adapun kalau kita nampak tok-tok guru memakai jari manis, maka hukumnya tak ada masalah. Boleh. Kita pakaikan jari manis. Kita masukkan pada jari manis. Jadi tak ada masalah, boleh. Kalau kita tengok di pondok-pondok banyak tok-tok guru pakai jari manis, maka tak ada masalah, boleh. Cuma apa yang saya pelajari diajarkan dalam kitab ni digunakan untuk menggunakan, kita lebih utama antara riwayat yang paling kuat ialah memakai cincin pada jari kelingking tangan kanan. Qala Sayyiduna Ali radhiyallahu anhu, nahani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
an atakhattama fi isba'i hadhihi aw hadhihi. Qal fa awma'a ila al-wusta wallati taliha. Rawahul Muslim. Daripada Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, dia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melarangku untuk memakai cincin pada jari yang ini ataupun yang ini. Lalu diisyaratkan, beliau menunjuk ke jari tengah dan yang setelahnya, jari tengah. Ni riwayat Nabi sallallahu alaihi wasallam melarang memakai cincin jari ini. Jari apa? Jari tengah. Ini dan seterusnya. Seterusnya mana? Disyaratkan ialah ke sebelah sini. Maka hukumnya, kalau ikut hadis ini, maka harus memakai cincin dengan jari manis. Sebab apa yang ditunjukkan ialah ini, kemudian ini dan seterusnya, ke sebelah sini. Maka dalam hadis ini dibolehkan memakai cincin pada jari manis. Adapun kalau ikut hadis riwayat yang lebih kukuh tadi, lebih kuat, maka hukumnya yang paling afdal ialah memakai jari khinsir, iaitu jari kelingking. Antara penjelasan lain, wa yukrahu lubsuhu fi ghairil khinsir ay sawa'us sababatu wa ghairuha, wa qil yahrumu wa'tamadahu al-azra'i. Tu tadi saya dah sebutkan, antara riwayat Imam Al-Azra'i mengharamkan memakai cincin selain daripada jari kelingking. Tidak memakai cincin lebih daripada satu. Itu antara adab yang ketiga, ialah tidak memakai cincin lebih daripada satu. Al-Imam Nawawi radhiyallahu anhu dan Al-Imam Ibnu Hajar radhiyallahu anhu berpendapat haram. Kata Al-Imam Nawawi dan Imam Ibnu Hajar, haram bagi laki-laki untuk memakai cincin lebih daripada satu. Kalau pernah dengar ungkapan mengatakan benar ke kata haram pakai cincin lebih daripada satu? Adakah kita tengok kan cerita-cerita di televisyen, tok dukun kan, tok bomoh pakai cincin banyak, semua jari, ataupun orang-orang jual cincin semua jari pakai. Kalau sultan-sultan zaman dahulu, raja-raja, saya pernah lihat dalam cerita, mereka pakai cincin pada al-ibham, ibu jari ni. Tu raja-raja zaman dahulu, maka pakai cincin pada ibu jari. Jadi kata Imam Nawawi dan Imam Ibnu Hajar radhiyallahu anhu, haram bagi laki-laki untuk memakai cincin lebih daripada satu, baik pada jari tangan kanan ataupun jari tangan kiri, di waktu yang bersamaan. Satu masa pakai cincin. Kita ni tak ada masalah untuk ada 10 biji cincin, 20 biji cincin, 50 biji cincin, 100 biji cincin pun tak ada masalah. Tak ada masalah kalau kita ada banyak cincin. Cuma dalam masa yang sama, kita kena pakai hanya satu cincin. Nak pakai sebelah kanan atau sebelah kiri, satu cincin saja. Boleh lah tukar-tukar. Pagi pakai ini, petang pakai ini, malam pakai ini, tak ada masalah. Jadi hukumnya haram kalau ikut Al-Imam Nawawi dan Imam Ibnu Hajar. Bagaimana dengan pendapat Al-Imam Ramli radhiyallahu anhu? Hukum memakai cincin lebih daripada satu, baik daripada jari tangan kanan ataupun jari tangan kiri, adalah makruh. Kalau yang katakan makruh itu adalah Al-Imam Ramli. Dan menurut pendapat Al-Imam Asnawi radhiyallahu anhu, hukum memakai cincin lebih daripada satu secara bersamaan, baik pada jari tangan kanan ataupun jari tangan kiri, adalah harus, yakni boleh, kata Al-Imam Asnawi. Jadi kita nak raikan pendapat ulama, al-khuruj minal khilaf mustahab, nak keluar daripada khilaf, mana yang lebih bagus ni, maka kita raikanlah, kita ambil satu saja. Sebab ada ulama kata makruh, ada ulama kata haram, ada ulama kata macam ni boleh. Jadi kita ambil pendapat yang aula, yang ini pakai satu saja. Nak beli cincin banyak tak ada masalah, tak kisah, cuma pakai satu saja. Nak tukar-tukar lepas tu tak ada masalah. Lain halnya jika seseorang memiliki cincin lebih daripada satu, akan tetapi tidak dipakai secara bersamaan dalam satu waktu, maka hukumnya harus, yakni boleh. Cincin banyak tak ada masalah, cuma satu masa tu pakai hanya pakai satu saja. Tidak menggunakan cincin yang terbuat daripada besi atau aluminium, kerana hukumnya adalah makruh. Cincin besi, kan tadi kita sebutkan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam pakai cincin suasa haram. Kita pakai cincin apa? Kita pakai cincin perak.
Jangan pakai swasta Kalau ada yang lepas ni swasta tak kisahlah, mahal. Kalau zaman Nabi SAW, para sahabat, nampak tak antara akhlak yang ditunjukkan dalam periwayatan hadis ini. Nabi SAW nampak sahabat ni, pasal hidup di zaman Nabi, sahabat lah, dia beriman kepada Nabi SAW. Nabi kata haram, tak boleh. Umpama kita ini memegang bara api, sebab orang yang pakai cincin emas. Lalu apa sahabat tu buat? Sahabat buang. Dia buang cincin tu emas. Jadi kalau antara kita ada pakai cincin emas, kalau kita kata, ada ustaz kata, buang, ada kita buang? Tak, rasa kita tak buang. Kita akan pergi pajak gadai dulu. Pasal boleh dapat duit kan. Jadi zaman Nabi SAW, para sahabat buang terus. Buang. Tapi tidak disebutkan pada siapa para sahabat. Nampak tak? Walaupun dalam hal ini menuntut, mengajar kita, ulama ajar kita supaya kalau ada sesuatu yang macam mengaibkan kawan-kawan, maka tak disebut pun namanya. Sedangkan tak aib pun pakai cincin emas sebab dia tak tahu, tapi tidak disebutkan namanya. Ini antara adab penyusun kitab. Jadi sahabat buang cincin tu. Jadi cincin besi ataupun aluminium hukumnya makruh. Dalam hadis Nabi SAW daripada sahabat yang bernama Buraidah radhiyallahu anhu, sesungguhnya Nabi SAW berkata kepada seorang lelaki yang memakai cincin daripada aluminium, Nabi kata apa? Mali ajidu min karihal asnam. Mengapa aku mencium dirimu aroma patung? Kata Nabi SAW. Fatarahahu. Maka lelaki itu buat apa? Dia terus lempar cincinnya. Summa jaa wa alaihi khatamun min hadid. Kemudian dia datang kembali dengan memakai cincin yang dibuat daripada besi. Faqala, Nabi SAW kata lagi, Mali ara alaika hilyata ahlin nar. Mengapa aku melihat darimu hiasan penduduk neraka? Nabi kata gitu. Nabi tak terus kata apa nama, kau ni ahli neraka, tak. Nabi tak marah. Tapi Nabi kata yang mula-mula, kau ni bau patung. Yang keduanya dia datang lagi pakai cincin besi pula. Nabi SAW kata, kenapa aku melihat daripadamu hiasan penduduk neraka? Apa hiasan penduduk neraka? Itulah yang dia pakai tu. Lalu sahabat tu buat apa? Fatarahahu. Dia buat apa? Maka lelaki itu terus melempar cincinnya. Ini sahabat ni, tapi tidak disebutkan namanya. Antara adab-adab dalam hadis Nabi SAW. Faqala ya Rasulullah. Dia kata, wahai Rasulullah, min ayyi syai'in attakhidhuhu? Qal min wariqin wala tutimmahu mithqalan. Maka lelaki sebut tadi, dia buang cincin. Kemudian dia tanya kepada Nabi SAW, ya Rasulullah, daripada bahan apakah harus aku buat untuk aku pakai cincin? Cincin apa yang aku boleh pakai? Kata para sahabat tu. Maka Nabi SAW jawab, daripada perak. Perak apa? Fiddah. Daripada perak. Nabi jelas. Nabi kata pakai cincin perak. Beratnya berapa? Jangan lebih daripada 1 miskol. Satu miskol. 1 miskol ni 4.2 gram. Jangan pakai besar kan. Jadi hati-hati kalau kita beli cincin. Macam apa? Macam penuh. Pakai cincin kalau boleh jangan lebih daripada 4.2 gram. Jangan besar penumbuk pula kan. Sampai 1 kilo 2 kilo tak boleh. Jadi kita pakai jangan lebih daripada 1 miskol, iaitu 4.2 gram. Yang lihat video ni boleh tulis pada ruangan komen, takut terlupa. Berat cincin yang diharuskan ialah, paling berat ialah 4.2 gram. Cincin apa? Cincin perak, bukan cincin emas. Cincin perak. Baik, untuk lelaki. Itu hadis riwayat Tirmizi. Yang kelimanya, niat yang baik tatkala akan memakai cincin seperti untuk mengamalkan sunnah Nabi SAW dan mengikuti jejak salafus salih. Kenapa engkau pakai cincin ni? Apa jawapan pertama kita? Aku pakai cincin kerana niat sunnah Nabi SAW. Apa pun soalan yang orang tanya, kenapa engkau pakai cincin? Kita jawablah, kerana ikut sunnah Nabi SAW. Kenapa engkau pakai
serban, sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kenapa engkau pakai gini? Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita akan peroleh pahala yang lebih besar daripada itu. Dan jarang kita jumpa. Lepas ni kalau boleh yang tak ada cincin, kita pakai ada duit sikit, belilah cincin. Dan yang tikam tu sudahlah, beli yang perak. Lepas ni sebab sepanjang kita pakai cincin dapat pahala. Bahkan untuk orang yang mengerjakan solat, di dalam solat dia pakai cincin. Orang yang tak pakai solat, orang yang solat tak pakai cincin, dengan orang yang solat pakai cincin kerana sunnah Nabi SAW, maka dia lebih utama. Sampai tahap macam tu. Sebab kita ini perhiaskan diri kita waktu nak solat. Dan cincin ini, cincin perak adalah salah satu perhiasan Nabi SAW, terutama dalam solat. Jadi orang sepanjang hidup dia pakai cincin, maka dia akan dapat pahala. Sepanjang pakai cincin dapat pahala. Jadi rugi kalau kita tak pakai cincin. Lepas ni kita pakai semua yang mendengar, kalau boleh ada rezeki lebih, belilah cincin perak untuk orang lelaki. Sebab sepanjang pakai tu kita akan peroleh pahala. Jadi tuan-tuan rahmat Allah, adab yang keenam, bagi seorang laki-laki yang akan membuat cincin, maka dianjurkan baginya untuk memilih mata cincin yang terbuat daripada batu akik. Batu apa? Boleh tuliskan ruang komen. Yang paling afdal, akik. Kalau ruminya AQIQ lah, akik, atau AKIK pun boleh, akik. Arabnya ialah Ain Qaf Ya Qaf, akik. Akik apa? Akik Yaman. Jadi kita ni kadang-kadang kita bukan ahli cincin, jadi kita tak berapa nak tahu. Kalau kita pergi kedai cincin, cari yang orang Islam, biasa tokey-tokey cincin, orang ahli cincin yang minat cincin ni, maka dia akan kenal semua jenis batu. Kadang-kadang kita ada batu zamrudnya lah, kan, macam-macam jenis. Ada kristalnya lah. Jadi yang paling afdal, pakailah batu akik. Batu akik, orang Melayu panggil akik. Jadi dia punya cincin tu silver, tapi batu dia ialah batu akik. Akik. Boleh tanya pada orang yang meniaga cincin lah. Kalau Cina kadang dia tak tahu. Jadi akik apa? Akik Yaman. Akik Yaman. Dia memang agak sedikit mahal, tapi tak ada lah beribu harganya, tak ada. Akik Yaman. Jadi warnanya ialah hitam, dan kalau disuluh dengan lampu dia akan kemerah-merahan. Tu akik Yaman. Macam saya punya ni bukan akik. InsyaAllah lah lepas ni kita sama-sama beli ya. Kita akan cari akik Yaman. InsyaAllah ada rezeki nanti kita cari akik Yaman. Ini pun pasal orang hadiah. Saya ada satu lagi cincin macam ni. Ini kita tukar-tukar lah. Macam ni zaman Nabi SAW memang Nabi cincin. Macam ni tuan-tuan boleh tengok. Ini ditulis Muhammad Rasulullah. Zaman Nabi haram haram orang lain pakai cincin ni. Kalau ada orang tanya, haram? Saya ada dengar riwayat mengatakan cincin yang terukir nama Muhammad Rasulullah haram. Itu zaman Nabi SAW. Tapi ulama dan mazhab Syafi'i pada zaman ini tak ada masalah. Sebab apa haram? Sebab waktu tu digunakan untuk cop mohor. Nak cop, nak hantar surat, dicop. Hanya Nabi SAW yang boleh menggunakan. Orang lain tak boleh. Tapi pada zaman sekarang, dah tak ada masalah. Jadi ini Muhammad di bawah, Rasul di tengah, Allah di atas. Muhammad Rasulullah, Muhammad utusan Allah. Jadi ini zaman Nabi. Tapi ini bukan akik Yaman ini sekarang dah haruslah kita pakai. Tapi yang kalau boleh, tuan-tuan yang rahmati Allah, carilah cincin yang batu akik Yaman, warna hitam. Kalau disuluh ke merah-merahan, carilah barang yang original. Jadi kita akan cari. Sebab tu kalau boleh cari yang penjual Islam lah ya. Akik Yaman. Ada tulis ruang komen tadi? Belum tulis? Nanti Cik Isyam turun tulis Barang siapa yang memakai cincin yang terbuat daripada akik, maka dia akan selalu mendapatkan kebaikan. Man takhattama bil aqiq, maka dengan berkat itu kita insya-Allah kita akan selalu peroleh kebaikan. Hadis riwayat Tabrani. Jadi kita pakai, kalau boleh lepas tu kita cari, sama-sama kita cari batu akik Yaman. Adab yang ketujuh, menjadikan mata cincin mengarah ke telapak tangan. Pakai cincin macam ni.
Matanya bukan kat belah atas, tapi matanya ialah arah tangan macam ni. Jadi kalau kita terbalikkan tangan, tak nampaklah batu. Kalau kita buat tangan macam ni, baru kita ada nampak batunya. Ini antara lebih afdal. Pakai batu di atas pahala juga, tapi Nabi SAW mengajarkan kepada kita batu yang diterbalikkan. Jadi afdalnya batu itu tidak timbul, tidak terlalu timbul. Tak, maksudnya batu itu timbul tapi tak ada cangkuk. Kalau nak cari cincin, batu itu terbenam. Macam ni ada cangkuk ni. Batu itu terbenam. Boleh gambarkan tuan-tuan. Batu dia terbenam. Dia dibenamkan dalam cincin. Bukannya dicangkuk, ada cangkuk yang menangkap dia. Jangan. Jadi kan. Jadi batu kita gunakan cincin yang macam itu. An Anas bin Malik radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam labisa khatama fiddatin fi yaminih fihi fassun habasyiyyun kana yaj'alu fassahu mimma yali kaffah. Rawahu Muslim, daripada sahabat Nabi Anas bin Malik radhiyallahu anhu, sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memakai cincin daripada perak pada jari tangan kanannya, dan di dalamnya terdapat mata cincin Habasyi, dan beliau meletakkan mata cincinnya ke arah telapak tangannya. Nabi SAW letakkan. Lepas ni kita pakai cincin macam ni, dia punya batu kat dalam. Letak kat luar pahala juga, letak kat dalam pahalanya lebih besar lagi. Macam ni, lebih afdal. Sebab Nabi SAW buat macam tu, letakkan gini. Ni kata siapa? Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Adab yang ke-8, menggerakkan atau melepas cincin ketika akan berwuduk. Kerana hukumnya adalah sunnah Nabi SAW. Ada orang kata cincin saya ketat, susah kau nak berwuduk. Yang pertamanya, boleh ketat sangat tu sampai boleh lalu air ataupun tidak. Yang pertama, sunnahnya ialah kita gerakkan. Gerakkan. Kalau tak boleh juga, maka kita cabut. Kita cabut itu cabut. Tapi kalau saya biasanya saya cabut. Sebab itulah orang pula kita ini pelupa. Cabut, wuduk, habis wuduk tinggal, lepas sembahyang tak ada. Sedekah, banyak kali dah sedekah cincin di masjid. Pakai cincin, cabut. Jadi kalau cincin tu boleh gerak-gerak, kita tak masalah. Hanya sekadar kita gerak-gerakkan saja. Kalau kita takut lupa lah, kita cabut. Adapun jika air wuduk tidak dapat masuk ke jari kulit tangan kecuali dengan menggerakkannya terlebih dahulu, maka hukum menggerakkannya adalah wajib. Cincinnya terlampau ketat. Ini kalau tak gerakkan cincin, memang air tak boleh masuk. Cincinnya pula besar tadi kan. Jadi air tak boleh masuk. Maka hukum menggerak masing-masing. An Abi Rafi'in radhiyallahu anhu anna Nabi sallallahu alaihi wasallam kana idza tawadda'a harraka khatamahu, rawahu Darqutni. Daripada sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam Abi Rafi' radhiyallahu anhu, sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam jika berwuduk maka beliau menggerakkan cincinnya. Nabi sallallahu alaihi wasallam menggerakkan cincinnya. Adab yang ke-9 ialah memakai cincin ketika akan solat. An Anas bin Malik radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam fi qawlihi azza wa jalla khudhu zinatakum inda kulli masjid. An-na'lu wal khatam. Daripada sahabat Nabi Anas bin Malik, Nabi sallallahu alaihi wasallam kata apa tadi dalam khudhu zinatakum inda kulli masjid. Pakailah perhiasan yang indah setiap kali kamu memasuki masjid ataupun melaksanakan solat. Maksudnya orang masuk masjid pakai perhiasan yang indah. Apa perhiasan untuk lelaki? Cincin. Cincin apa? Cincin perak. Maka orang masuk masjid pakai cincin perak dapat pahala lebih. Orang yang solat pakai cincin perak juga dapat pahala lebih. Pahala apa? Pahala memakai cincin perak itu. Yang dimaksudkan perhiasan yang indah dalam firman Allah Subhanahu Wa Taala adalah memakai sandal dan cincin. An-na'lu wal khatamu. Jadi pakai sandal dan tapi kita sembahyang jangan pakai kasut pula.
pakai cincin ikut kesesuaian. Antara hadis lain, umirtu bin na'laini wal khatam. Aku diperintahkan oleh Nabi SAW untuk memakai 2 sandal dan cincin, kata para sahabat. Ada yang ke-10 ialah melepaskan cincin ketika akan masuk ke kamar mandi. Hal ini jika pada cincin tersebut terdapat tulisan ayat Al-Quran ataupun hadis ataupun zikir ataupun doa-doa. Contoh macam cincin saya ni, ada tertulis Muhammad Rasulullah. Kalau saya setiap kali saya akan pakai cincin ni, nak masuk ke tandas atau bilik air, saya akan cabutkan dahulu, letak di luar. Semua ada tulisan, nanti kita akan sebutkan. Semua berbeza-beza. Antara ini Muhammad Rasulullah, inilah cincin mohor Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cincin. Jadi nak masuk tandas, buka. Bukan sahaja cincin, bahkan kita punya kopiah sekalipun. Perhatikan kalau kita beli kopiah, kadang-kadang ada nama-nama Allah. Kopiah ni, masuk tandas, buka. Buka. An Anas bin Malik radhiyallahu anhu anna Nabi sallallahu alaihi wasallam kana idza dakhala al-khala wada'a khatamahu. Rawahu Ibnu Majah daripada sahabat Nabi Anas bin Malik radhiyallahu anhu, sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam jika akan masuk ke kamar mandi, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam melepaskan cincinnya. Hadis riwayat Ibnu Majah. Nabi sallallahu alaihi wasallam buka cincin nak masuk ke dalam kamar mandi. Jika cincin yang dipakai oleh seseorang terkena najis saat dia beristinja, maka wajib baginya untuk menyucikan cincin tersebut sebelum dia menunaikan solat ataupun tawaf. Cincin kena najis, tak kisahlah apa, air kencing dan sebagainya, maka dibasuh dahulu, kemudian baru mengerjakan solat. Adab yang ke-12 ialah melepaskan cincin seseorang tatkala meninggal dunia. Melepaskan cincin tatkala orang itu meninggal dunia. Jangan kita kebumikan orang tu dengan cincin-cincin sekali, kita buka cincinnya. Adab yang ke-13, jika seorang memiliki cincin perak yang kadar timbangannya telah mencapai nisab, iaitu 200 dirham ataupun lebih kurang 588 gram, maka tidak wajib baginya untuk mengeluarkan zakat selama cincin tersebut diniatkan untuk dipakai. Hal ini adalah menurut pendapat yang kuat dalam mazhab Al-Imam Syafi'i radhiyallahu anhu, sedangkan menurut pendapat sebahagian ulama lain, zakatnya tetap wajib dibayar meskipun cincin tersebut diniatkan untuk dipakai. Nak mudahlah, janganlah pakai cincin besar-besar. Tadi berapa dia punya tu? Jangan lebih dari 4.2 gram. Bukan 4.2 kilo 4.2 gram. Lafaz yang tertulis pada cincin Nabi sallallahu alaihi wasallam dan juga sebahagian para nabi dan para sahabatnya. Cincin Nabi sallallahu alaihi wasallam, apa yang tertulis? Macam ni tadi. Muhammad Rasulullah, Muhammad bawah, Rasul tengah, Allah di atas. Kalau orang tanya kenapa nak tulis susunan macam tu, kenapa tak dari tepi? Wallahu a'lam. Itu saya tak tahu, tak berani nak tanyalah. Tak ada dalam riwayat lah kenapa tulisannya macam ni. Jadi yang pasti ini zaman Nabi haram untuk orang lain walaupun para sahabat pakai. Hanya Nabi, hanya satu saja. Tapi zaman sekarang dah ada jual, dah boleh pakai sebab dah tidak digunakan untuk mohor. Ni tidak boleh gunakan. Inni qad ittakhadtu khataman min fiddah wa naqashtu alaihi Muhammad Rasulullah fala yanqush ahadun ala naqshih. Sesungguhnya aku telah membuat cincin daripada perak dan aku telah menamainya cincin tersebut dengan nama Muhammad Rasulullah. Maka janganlah ada salah seorang pun yang menulis, yang ini menamai cincinnya dengan tulisan tersebut. Nabi larang, tak boleh. Tapi zaman sekarang tak ada masalah, boleh. Sebab tidak digunakan lagi untuk mohor. Cuma kena jagalah nak masuk tandas sebagainya, kita tak boleh pakailah, kena buka. Hukum menulis lafaz Muhammad Rasulullah pada cincin menurut pendapat Al-Imam Suyuti. Hukum menulis lafaz Muhammad Rasulullah, ini pendapat ulama kita bacakan dulu. Pada cincin dan adalah haram. Imam Suyuti kata haram. Ini tulis. Ini yang dululah, daripada dulu, zaman dulu. Hukum kita baca lagi. Kerana Rasulullah SAW telah melarangnya sebagaimana yang telah dijelaskan dalam hadis yang tadi. Sedangkan menurut pendapat yang kuat dalam mazhab Al-Imam Syafi'i radhiyallahu anhu, hukumnya adalah boleh, harus. Cincin kita pakai. Kata Imam Syafi'i boleh. Kerana kedudukan hadis yang menjelaskan tentang larangan tersebut dihukumkan lemah, yang ini dhaif, ataupun larangan pada hadis di atas hanya berlaku pada zaman
Nabi SAW. Inilah yang ulama kata. Larangan ini dalam hadis ini Nabi kata tak boleh. Jangan ada yang pakai. Ini hanya berlaku pada zaman tu. Tapi pada zaman sekarang sudah tidak digunakan. Kata Imam Syafi'i, maka hukumnya boleh. Tapi mana nak lebih pakai, kita nak guna batu akik atau kita jelas kita ambil riwayat yang menggunakan batu akik. Lepas ni sama-sama kita cari insya-Allah. Atau hanya berlaku pada seorang yang bernama Muhammad, ataupun hanya berlaku pada bagi seorang yang tak kala menggunakan cincin hanya untuk berbangga-bangga, bukan bertujuan untuk menjalankan sunnah Rasulullah. Ada orang dia pakai cincin ni, sebab apa kau pakai? Dia nak beriak, nak bangga-bangga. Aku ada cincin. Tak boleh. Ini maka dilarang. Walaupun pada zaman ini Allah dan Nabi Muhammad adalah utusan Allah. Nabi Sulaiman, cincinnya ada tulis kalimah itu. Kalau cincin Nabi Musa alaihissalam, lafaznya apa? Likulli ajalin kitab. Likulli ajalin kitab. Wallahu alam, saya pun tak pernah tengok. Tapi yang dikatakan oleh alim ulama, likulli ajalin kitab. Pada setiap masa terdapat ketentuan Allah. Itu cincin Nabi Musa alaihissalam. Likulli ajalin kitab. Pada cincin Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu tertulis, Sayyidina Abu Bakar juga pakai cincin. Dia tulis, ni'mal qadirullah, ni'mal qadirullah. Sebaik-baik yang memiliki kemampuan adalah Allah. Ni'mal qadirullah. Itu cincin Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Pada cincin Sayyidina Umar Al-Khattab tertulis, kafa bil mauti wa'izan ya Umar. Panjang juga tu. Kafa bil mauti wa'izan ya Umar. Cukuplah kematian peringatan wahai Umar. Setiap kali dia pakai cincin tu, maka dia akan mengingati mati. Kafa bil mauti wa'izan ya Umar. Pada cincin Sayyidina Uthman bin Affan radhiyallahu anhu tertulis lafaz apa? Amantu billahi mukhlisan. Amantu billahi mukhlisan. Cincin Sayyidina Uthman bin Affan. Aku beriman kepada Allah secara ikhlas. Amantu, aku. Segala puji hanya milik Allah. Ini Sayyidina Abu Ubaidah. Alhamdulillah. Ini kalau yang lafaz-lafaz ni, kalau mereka, para sahabat nak masuk ke dalam tandas pun, nak masuk ke dalam kamar mandi, mereka akan buka, kerana ia adalah lafaz-lafaz yang mulia. Pada cincin Sayyidina Hasan bin Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu tertulis lafaz, Allahu Akbar wa bihi asta'in. Allahu Akbar wa bihi asta'in. Allah Maha Besar dan hanya kepada Allah aku memohon pertolongan. Asta'in. Ini cincin Sayyidina Hasan bin Ali bin Abi Talib. Pada cincin Sayyidina Husain bin Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu tertulis, innallaha balighu amri. Innallaha balighu amri. Sesungguhnya Allah adalah penyampai urusannya sesuai yang dikehendakinya. Ini cincin Sayyidina Husain bin Abi Talib. Sikit lagi dua muka surat. Di antara niat yang baik tak kala makan cincin, kita yang ketiganya untuk mengajak orang lain tidak memakai cincin agar ikut memakai cincin semata-mata untuk menyiarkan syariat Islam. Ajak pakai cincin, jomlah pakai cincin, jumpa orang. Kenapa kau nak belanja ke? Taklah, beli sendiri. Jadi pakai cincin, ajak orang, ajak kawan-kawan pakai cincin perak. Supaya kan cantik kalau tengok semua orang Islam, semua orang lelaki pakai cincin. Buang. Kita sebab kita manusia, kita pakai yang macam itulah. Yang lain semua tanggalkan. Hanya perhiasan untuk lelaki ialah cincin. Supaya mendapatkan pahala yang lebih tak kala solat dengan menggunakan cincin. Pakai cincin dapat pahala lebih. Perincian hukum memakai cincin bagi kaum wanita. Diperbolehkan bagi wanita untuk memakai perhiasan pada jari-jari tangan dan juga jari kaki. Juga hiasan dalam jumlah yang banyak selama tidak dinilai israf. Iaitu apa? Israf ini ialah melebihi kadar umumnya. Dan jika sampai israf, maka hukumnya adalah haram. Terlampau berlebihan. Penuhkan satu jari sampai 4 batang cincin, itu melampau-lampau. Pakai gelang sampai kusiku, melampau-lampau. Jadi hukumnya haram. Kerana kalau pakai lebih-lebih untuk apa? Kita pakai lebih-lebih untuk apa? Melainkan untuk kita menunjuk-nunjuk. Memang tak mungkin. Memang kita nak menunjuk lah kalau kita pakai lebih. Jadi elakkan pakai lebih. Pesan pada isteri dan anak-anak, pakai yang sekadarnya.
Diperbolehkan bagi wanita untuk memakai seluruh jenis cincin meskipun yang terbuat daripada besi ataupun aluminium, dan hukumnya tidak makruh seperti emas, perak, berlian dan besi. Boleh, tak ada masalah orang perempuan. Tapi bagusnya pakai emas lah orang perempuan. Wa yajuzu lil mar'ati takhattumu bin nahwil hadid wan nuhasi war rasasi bila karahah. Ini tadi saya sebutkan orang perempuan tu boleh nak pakai aluminium, pakai emas ke, aluminium ke, perak ke, besi ke, tak ada masalah. Hukum melubangi ujung telinga bayi perempuan untuk dipakaikan anting. Anting adalah boleh, harus. Hal ini menurut pendapat yang kuat dalam mazhab Al-Imam Syafi'i radhiyallahu anhu dan tak perhiasan. Sikit lagi. Hukum memakai perhiasan selain daripada cincin bagi laki-laki. Perincian hukum memakai perhiasan selain cincin bagi laki-laki adalah sebagai berikut. Yang pertama, jika dalam keadaan darurat seperti gelang ataupun kalung yang dipakai oleh jemaah haji ataupun umrah, iaitu dengan tujuan sebagai penanda atas identitinya, pengenalan dirinya, maka hukumnya boleh bagi haji. Tak payah bahas lagi, itu ulama' dah bahaskan, boleh. Tapi selain daripada tu, nak pakai saja nak jalan, pakai rantai, kalung, tak boleh. Tidak boleh. Jika hanya sebagai perhiasan, yang ini tidak ada tujuan tertentu sebagaimana yang sering dipakai oleh anak-anak muda, remaja. Hari ni pakai bangle, pakai rantai leher, yang lakinya bertindik, kan, maka hukumnya adalah haram. Tak boleh. Pesan pada, sebab itulah ajak anak-anak muda ni berpesan-pesan. Kenapa bukan sekadar berpoya-poya, bahkan budaya ni, kenapa dia pakai? Yang pertamanya, kenapa dia pakai? Kenapa dia pakai? Melainkan mengikut budaya orang kafir. Kenapa kita pakai cincin cincin perak? Kerana ia adalah sunnah Nabi SAW. Selain daripada itu, perhiasan lelaki tak boleh, haram hukumnya. Sedangkan pakai cincin lebih-lebih pun tak boleh, apatah lagi kalau kita pakai bangle. Sebab depan ni ada yang pakai cincin banyak-banyak, orang lelaki tolong buka. Pakai satu saja, simpan banyak tak apa, yang penting pakai satu. Ada anak-anak lelaki di rumah, ada kawan-kawan yang mesti pakai bangle, pakai rantai leher, pesan minta buka, minta dibuka. Menurut pendapat yang kuat dalam mazhab Al-Imam Syafi'i radhiyallahu anhu, hukumnya adalah haram kerana menyerupai kaum wanita. Kenapa haram? Kerana menyerupai kaum wanita. Pakai bangle, pakai dan sebagainya itu haram. Walaupun ada orang kata, ada anak muda kata, tak apalah saya pakai, bukannya emas pun. Ceritanya bukan emas ataupun tidak, kerana perhiasan selain daripada cincin itu adalah perhiasan kaum wanita. Di mana? Leher, telinga, jari, lengan, itu kan, itu ialah perhiasan kaum wanita. Menurut pendapat Al-Imam Syekh Mutawalli radhiyallahu anhu dan Al-Imam Al-Ghazali radhiyallahu anhu, hukumnya adalah boleh, yakni harus, kerana larangan yang terdapat dalam hadis hanya ditujukan pada penggunaan bejana yang terbuat daripada perak. Seluruh perincian hukum di atas berlaku pada selain emas. Adapun jika terbuat daripada emas, maka hukumnya adalah haram menurut kesepakatan seluruh ulama. Jadi kesimpulan yang kita buat, hanya cincin, perhiasan untuk lelaki, kita gunakan cincin yang dibuat daripada perak. Beratnya berapa? Kalau boleh kurang daripada 4.2 gram. Lebih tak boleh. Dan kita nak pakai jari apa? Jari khinsir, ini paling afdal. Ataupun jari binsir, jari manis. Tapi kita pakai jari khinsir kalau mazhab Syafi'i. Khinsir sebelah kanan. Kalau mazhab Maliki, khinsir sebelah kiri. Jadi kita pakai, dan batunya ialah batu akik. Akik apa? Akik Yaman. Warnanya kehitam-hitaman. Kalau disuluh jadi merah. Dan batunya kita terbalikkan. Dan batu itu tenggelam dalam cincin, bukannya ada cangkuk yang menangkap dia. Bukan, dia tenggelam. Itu ialah cincin, antara cincin yang paling semoga kita pakai cincin dengan berkat kita pakai cincin ini mengikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab hadis diriwayatkan oleh Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha, Sayyidatina Fatimah radhiyallahu anha, beliau berkata, yang memakai cincin akik Yaman ini, insya-Allah dia akan selalu dapat kebaikan. Moga sama-sama kita beramal. Ma la yatraku kulluh wa la yatraku kulluh. Tak dapat buat semua, jangan sampai tinggal semua. Tak dapat ikut sunnah Nabi yang lain, cincin pun jadilah. Cincin pun jadilah. Akhir kata, saya nak mohon maaf sekiranya ada terkasar bahasa.
Terlanjur bicara, ada terkecil hati. Saya nak ucap terima kasih kepada para penonton, ucap terima kasih kepada audio kuliah, dan pada sahabat saya Encik Isyam yang banyak meluangkan masa untuk rakaman ini. Moga-moga kita semua dapat manfaat. Jangan lupa carilah cincin selepas ini. Moga-moga ada keberkatan. Akhir kata, sama-sama kita doakan agar wabak di negara kita ini cepat terangkat seluruhnya, agar kita dapat kehidupan biasalah macam sebelum ini. Akhir kata, aku qauli hadza astaghfirullahal azim li wa lakum wa billahi hidayah wat taufiq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.